Hujan lebat dan banjir di Kuala Lumpur berkemungkinan punca utama berlakunya tanah jelus di Jalan Masjid India. Pakar Geologi Kejuruteraan Mekanik Tanah Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Dr. Nur Syahidah Mohd Nazir berkata, tanah yang digenang air pada satu tempoh yang lama dan kehadiran aliran air di bawah zon tanah tambak boleh menyebabkan hakisan dalaman dan sedimen atau tanah mengalami peralihan dari tempat asalnya. Bagi kedudukan di kawasan yang terjejas di Masjid India, ianya bersebelahan dengan sungai utama, maka berkemungkinan besar aliran air yang ada itu merupakan anak sungai yang masuk ke aliran utama. Maka apabila alirannya itu laju, ianya boleh menyebabkan hakisan yang agak ekstrim di kaki tebing. Dan ini menyebabkan rongga-rongga ataupun lohong di ruang rongga di dalam tanah terbentuk dan beban di atasnya akan menurun, menyebabkan kegagalan secara lubang benam ataupun tanah jelus yang kita lihat. Jelasnya lagi, pihak bertanggungjawab perlu kerap melakukan pemeriksaan tanah-tanah di kawasan yang pesat dengan pembangunan terutama di bandar-bandar besar bagi mengesan sekiranya wujud gangguan gerakan tanah atau sebaliknya. Dinyatakan kaedah geofizik antara kaedah yang paling cepat dapat membantu kita memahami ground condition, kerana ianya boleh scan jalan raya ataupun tempat-tempat yang dijangka bermasalah dan memberikan keputusan yang agak baiklah untuk membuat interpretasi di bahagian dasar. Tegasnya, selain pemeriksaan, proses rektifikasi juga perlu dilakukan segera terutama di kawasan yang melibatkan struktur-struktur penting seperti bangunan dan jalan raya bagi mengelak tanah runtuh dan mengesan ketidakstabilan struktur tanah.